Panduan menggunakan COVID-19 Rapid Antigen Test NASAL Test Kit. Kit ujian ini mengandungi panduan pengguna, rak buffer ekstrak, swab pakai buang, tube ekstrak dan kaset ujian. Sebelum ujian dilakukan, jangan makan, merokok, mengunyah atau minum minuman selain air kosong. Lipatkan rak untuk menampung tube. Letakkan tube pada rak. Titiskan 6 titisan ekstrak buffer. Buka swab pakai buang dari bungkusan. Sapu 5 kali menggunakan hujung fabrik pada dalam mulut, pipi kiri, pipi kanan dan lelangit. Masukkan swab ke dalam tube yang mengandungi buffer. Masukkan hujung fabrik dan swab ke dalam lubang hidung yang pertama, iaitu 2 cm ke dalam hidung. Ulang langkah yang sama untuk lubang hidung yang seterusnya. Letakkan swab kedua ke dalam tube yang sama. Rendam swab tersebut dalam buffer dan kacau dengan kuat selama 10 kali. Picit kedua-dua swab untuk kumpul sebanyak yang mungkin larutan di dalam tube. Buang swab terpakai ke dalam beg sampah yang dibekalkan dan tutup zip dengan kemas. Tutup tube dengan penutup penitis dan campur larutan sampel. Koyak secara perlahan dari bungkusan dan keluarkan kaset ujian. Tambahkan 2 titis larutan sampel ke perigi sampel. Pastikan tiada gelembung udara. Sampel akan mula menyerap ke arah atas membran. Baca hasil ujian dalam masa 10 hingga 15 minit. Bandingkan keputusan ujian kit dengan panduan pengguna. Sekiranya positif, 2 jalur berwarna akan muncul. 1 di garisan kawalan C dan 1 di garisan ujian T. Perhatikan garis T dengan teliti. Sebarang garis samar atau kelihatan jelas menunjukkan positif untuk jangkitan SARS-CoV-2. Apa yang perlu anda lakukan? Segera berjumpa dengan petugas kesihatan. Ujian molekul tambahan seperti ujian PCR mungkin diperlukan untuk mengesahkan keputusan anda. Petugas kesihatan akan menentukan cara terbaik untuk merawat anda berdasarkan kepada keputusan ujian, sejarah perubatan dan gejala. Anda harus mengasingkan diri untuk mencegah penyebaran virus kepada orang lain. Sekiranya negatif, hanya 1 jalur berwarna di garisan kawalan C yang kelihatan. Ini menunjukkan bahawa antigen virus SARS-CoV-2 tidak dikesan. Keputusan adalah tiada jangkitan COVID-19. Sekiranya tidak sah, tiada sebarang garisan pada kit kelihatan atau garisan ujian T kelihatan pada kit. Apa yang perlu anda lakukan? Anda harus mengulangi ujian dengan menggunakan kaset ujian baru.